Hello guys, welcome back to Sekarang Channel. First kali jangan lupa share, like dan subscribe. Okay, hari ni aku nak buat challenge 5 second challenge. Let's not make it complicated. Hi, welcome back. Hari ni aku nak buat 5 second challenge dengan aku, kakak aku. Jadi ini adalah round 1, first soalan daripada aku. So, okay. Jadi, apakah kereta yang kakak kenal? Lamborghini, Ferrari, BMW, Mercedes. My sister. My enemy sister. Soalan ni apa? List semua grup Korea yang tahu. DS, EXO, TWICE, and... Hello. Tiga je. Okay. Makanan apa yang... Makanan Melayu apa yang kak kenal? Nasi lemak. Ni... Ayunya. Kakak tu memang ayu. Soalan dia kak. Makanan. Cepat. Western food yang paling kau tahu? Chicken chop, lamb chop. Tu ah. Ipoh, baik ya. Tegang bukit orang putih. Apa itu? Oh, sejarah kak. Eh, sejarah, sejarah. Okey. Okey, sekarang ni dah round yang ketiga. So, sebutkan 14 negeri di dalam Malaysia. Sarawak, Sabah, Pulau Pinang, Sarakot, Johor. Sarakot, Johor. Okay. Kait air. Cepat. Negara yang bermula dengan huruf A. Amerika, Syarikat, Afrika. Okay. Dapat. Negara bermula dengan huruf A. Lagi saya tahu. Kak, beli makeup kah? Kalah? Brand kasut yang kau tahu? Puma, Jordan, Nike, Adidas, Doc Martin. Bagi sila. Sekejap. Okay. Langgai kah? Soalan untuk kakak. Banyak betul. Duh, jangan dekat cinta. Brand baju yang kakak tahu? H&M, Padini. Lawan keempat. Lakukan apa yang kakak paling benci di Malaysia? Tak tahu. Satu. Okey, tak apa. Okey, fine. Okey, kakak. Cepat. Sangat okay, pakai. Okey. Lakon perempuan yang pernah berlakon dengan Syukri Yahya. Cita aja Nani. Aja Nani kecak. Kecak dulu. So, thank you sebab dah tengok video ni. Aku harap kau bagi share, like and comment. So, bye-bye.